Hampir 50 penduduk dari 16 rumah di Taman Selasih Kulim gusar selepas kediaman mereka diancam risiko tanah jelus dan mendapan. Ia berikutan masalah perparitan di hadapan kediaman mereka yang dibina sejak lebih 20 tahun bocor sehingga mengundang masalah. Tinjauan di Taman Terbabit mendapati sebuah lubang besar terbentuk di atas jalan hingga merosakkan struktur longkang berdekatan. Lubang sedalam kira-kira 5 meter itu turut mengundang bahaya kepada pengguna jalan kerana kenderaan mereka seringkali memasuki lubang itu. Walaupun ada usaha dilakukan pihak berwajib dengan menutupnya dengan kanvas dan meletakkan kon di atas jalan, ia tidak dapat mengelak daripada berlaku kemalangan terutama pada sebelah malam. Masa kejadian start pada runtuh itu, ada kemalangan lah. Pihak majlis mandaran bubuh apa, kon apa semua ni. Waktu petang tu memang ada kemalangan lah. Kami minta pihak majlis segeralah buat benda-benda ni. Lubang ni memang dah lama dah benda ni berlaku. Daripada tahun 2008 lagi pun dah berlaku, dah buat dah. Tapi jadi balik yang kata. Tidak, tak lena lah. Mereka kata takut nak rumah mereka runtuh. Lama tak pergi benda ni kak? Lama dah. Sampai dah tak selesai. Depa tak mai tengok pun. Tak tahu. Harap-harap depa mai tengok. Harap-harap depa mai tengoklah, buat lagi cepat-cepat. Bukan kita seorang untuk orang ramai. Masalah itu pernah diajukan kepada Majlis Pembandaran Kulim MPK beberapa kali, tetapi tiada tindakan lanjut dilakukan. Jadi saya minta pihak majlis selesaikan masalah ni dengan secepat mungkin sebab keadaan penduduk di kawasan ini agak tidak tenteram. Dia takut apa-apa akan berlaku pada dewang, pada anak-anak dewang, pada dewang sendiri. Tidur pun tak lena. Saya dipahamkan mereka pun mengadu kata tidur pun tak lena. Dan dewang dah pergi buat laporan kepada pihak MPKK dah banyak kali. Dalam pada itu, pengerusi jawatankuasa kerajaan tempatan, bekalan air, sumber air dan tenaga, perumahan dan pembangunan insan Badrul Hisham Hashim berjanji akan menyelesaikan masalah itu bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini berlaku.